Siapkan alat dan bahannya. Aku gunakan benang polycherry dan hook 4/0 dari Tulip buat slip knot. Lalu buat 4 rantai. Masuk di rantai yang pertama, satukan dengan slip stitch. Buat 1 rantai. Lalu masuk ke lingkaran ini dan buat 8 single crochet. Satukan di single crochet yang awal dengan slip stitch. Lalu buat 5 rantai. Masuk di lubang rantai sebelumnya, buat slip stitch. Lalu 1 single crochet dan 2 half double crochet atau HDC. Masuk di lubang rantai berikutnya, buat slip stitch. Ini kelopak daun yang pertama. Kita buat kelopak daun yang kedua, buat 7 rantai. Masuk di lubang rantai sebelumnya, buat slip stitch. Lalu 1 single crochet. 1 HDC. 2 double crochet. 1 HDC. Masuk di lubang rantai berikutnya, buat slip stitch. Ini kelopak daun yang kedua. Lalu kelopak daun yang ketiga, buat 9 rantai. Masuk di lubang rantai sebelumnya, buat slip stitch, lalu 1 single crochet. 1 HDC, lalu 1 double crochet. Lalu buat triple crochet sebanyak 2 kali. Lalu buat 1 double crochet dan 1 HDC.
Masuk di lubang rantai berikutnya buat slip stitch. Ini kelopak daun yang ketiga. Kita buat kelopak daun yang keempat, buat 11 rantai. Masuk di lubang rantai sebelumnya buat slip stitch 1 single crochet. Satu HDC lalu 1 double crochet. Empat triple crochet. Satu double crochet dan 1 HDC. Masuk di lubang rantai berikutnya, satukan dengan slip stitch. Ini kelopak daun yang keempat. Berikutnya ulangi membuat kelopak daun yang ketiga, kelopak daun yang kedua, dan kelopak daun yang pertama. Setelah selesai hasilnya seperti ini, kemudian buat 40 rantai. Lalu satukan dengan slip stitch di tempat yang sama. Berikutnya kita akan membuat slip stitch berkeliling. Untuk kelopak yang pertama, kita buat pola 4 slip stitch, 1 rantai, lalu 5 slip stitch. Lalu buat slip stitch di tempat yang sama. Kita membuat slip stitch untuk kelopak yang pertama. Kelopak yang kedua, kita buat pola 6 slip stitch, 1 rantai, lalu 7 slip stitch. Tambahkan 1 slip stitch di tempat yang sama dengan kelopak yang kedua. Untuk kelopak ketiga, kita buat pola 8 slip stitch, 1 rantai, lalu 9 slip stitch.
Tambahkan 1 slip stitch di tempat yang sama dengan kelopak yang ketiga. Untuk kelopak keempat, buat pola 10 slip stitch 1 rantai, lalu 11 slip stitch. Tambahkan 1 slip stitch di tempat yang sama dengan kelopak yang keempat. Dari sini ulangi membuat pola slip stitch seperti di kelopak yang ketiga, kelopak kedua, dan kelopak yang pertama. Selesaikan sampai di ujung, lalu putus benangnya dengan korek dan rapi-rapikan sisa benangnya. Untuk hasilnya seperti ini. Sekarang gantungan kunci rajut daunnya sudah jadi. Terima kasih sudah mengikuti video ini. Semoga suka dan bermanfaat.